Assalamualaikum. Hari ini kami akan bincangkan jenis padi dan jenis beras. Padi ialah tanaman makanan utama ditanam untuk mendapatkan beras sebagai makanan rugi. Terdapat dua jenis padi di negara ini, iaitu padi sawah dan padi rumah. Beras pula ialah biji ring yang diperolehi daripada tanaman padi yang telah dikupas kulitnya. Terdapat dua jenis beras, iaitu beras biasa dan beras pulut. Beras mengandungi sumber karbohidrat dan serat yang penting seperti protein, vitamin E dan vitamin B. Di samping itu, membekalkan mineral seperti zat besi, fosforus, magnesium, kalium, natrium dan selenium. Beras juga mengandungi rendah lemak, garam dan kolesterol. Oleh itu, dapat membantu dalam menjaga kesihatan jantung. Sekian, terima kasih.